pertarungan air kuning akan memberi taruhan kepada ruang sebenar bagaimana pengaruh barisan nasional ataupun perikatan nasional yang berada di dalam media sosial. Benar. Saya faham, saya tahu. Mungkin di kalangan kita ini, penyokong-penyokong, pendokong-pendokong Perikatan Nasional agak terganggu daripada segi emosi dalam perkara apa? Dalam perkara menonjolkan kekuatan kita kat media sosial. Tuan-tuan ni saya nak bagi tahu. Ah ha, ni ketua penerangan nak bagi tahu. Tuan-tuan tahukah anda ketika kita merasakan diri kita ni lemah dekat media sosial. Hakikat sebenar sampai hari ini. Sampai hari ini kerajaan yang memiliki dana berjutaan ringgit memiliki jentera pelbagai daripada ruang lapis agensi-agensi kerajaan masih gagal lagi menterjemahkan kebaikan kerajaan kepada rakyat betul kenapa sebab tak ada apa pun kelebihan yang dibuat oleh kerajaan kepada kita setuju atau tidak kenapa sebab kerajaan mempertaruhkan seorang kaki pembohong Seorang kaki penipu. Seorang kaki taruh janji. Yang berjanji macam-macam sebelum menjadi kerajaan. Sebagai muka depan kerajaan. Betul? Mereka mempertaruhkan orang nombor satu menjadi influencer kerajaan perpaduan. Mereka mempertaruhkan Perdana Menteri sendiri. Bukan sebagai seorang Perdana Menteri. Tapi sebagai seorang pempengaruh kerajaan. Setuju ataupun tidak? Kita memiliki pemimpin influencer tuan-tuan. Yang kalau berdiri atas pentas tak fikir pun tentang apa yang dicakap dekat depan akan membawa dasar kepada kerajaan. Yang dia sebut apa dia? Kalau 10 majlis dia datang 10 majlis skrip sama je semua, betul? Dok tuduh orang sakal, dok tuduh orang rasuah, dok tuduh orang menipu. Tapi semua yang dia cakap berkenaan tentang dirinya. Betul atau tidak? Inilah risiko kerajaan perpaduan. Hasilnya apa? Mereka terpaksa membuat satu inisiatif untuk menghantar wakil kerajaan daripada PMO untuk mengulas isu hari-hari tanpa miss, tuan-tuan. Apa sudah tidak cukup jurucakap yang, yang ditampilkan oleh kerajaan iaitu Menteri Gol and Ginchu. Oleh kerana tak cukup, tak tahu kerja buat ataupun tidak, mereka terpaksa menampilkan orang lain untuk bercakap tentang kerajaan hari-hari. Tanda gagalnya pasukan kerajaan pada hari ini. Tiba-tiba, mereka kata PN lemah. Pembangkang seperti tidak bersuara. Tak ada apa-apa pun yang dibawa oleh pembangkang. Pembangkang ini lemah. Tuan-tuan. Dengan segala undang-undang agensi kerajaan mereka tutup media sosial kita betul mereka sekat konten-konten kita mereka tutup laluan-laluan akses website untuk menjadi tatapan rakyat Malaysia di Malaysia tapi kat luar negara boleh tengok inilah hakikat kerajaan yang ada sekarang ini tuan-tuan betul ini hakikatnya dalam masa yang sama tuan-tuan kita dapat melihat Hari-hari mereka mencanang ekonomi kita berada dalam keadaan yang baik. Pelaburan kita masuk bilion-bilion. Triliun-triliun. Ada lagi tak atas daripada triliun? Kalau ada itu juga yang disebut tu tuan. Betul? Tapi hakikatnya saya nak tanya saudara-saudara sekalian. Okey tak kita kat negara kita ni? Okey tak okey? Macam mana ekonomi kita okey atau tidak? Itulah hakikatnya tuan-tuan. Beras hilang, minyak paket hilang, santan naik harga. Tiba-tiba, kita punya pelaburan naik triliun-triliun. Kepala otak dia. Inilah hakikat yang sedang berada dalam kerajaan. Mereka mengambil risiko terlalu besar. Meletakkan seorang kaki pembohong sebagai duta dalam kerajaan. Ada mereka tampilkan orang nubu dua dalam kerajaan, kibalan Perdana Menteri. Tuan ajak penonton. Ada. Ada tak timbalan perdana menteri bercakap tentang ekonomi negara? Ada tak timbalan perdana menteri bercakap tentang dasar negara? Kenapa mereka tak tampilkan timbalan perdana menteri? Cuba jawab tuan Kenapa? Sebab mereka tahu timbalan menteri mereka penuh dengan skandal. Dilepaskan tanpa syarat. Dilepaskan tanpa bebas. Sebab tu kerajaan tidak berani menanggung risiko untuk menampilkan pasukan mereka. Dan tuan-tuan kena sedar, ketika orang ramai cakap PN ini lemah di media sosial. Lihatlah semua laman web, laman web platform-platform media yang diterbitkan oleh media konvensional. Kalaulah mereka post tentang kebaikan yang kerajaan sedang buat. Tuan-tuan ramai like ke ramai gelak tuan-tuan? Tuan-tuan, saya rasa jadi. Ramai like, ramai gelap. Itulah hakikat kerajaan sekarang ini, tuan-tuan. Menjadi bahan lakwa rakyat yang berada di bawah. Betul? Sebab itu, tuan-tuan, kita kena positif. Kerajaan sekarang ini berada di takut yang cukup berbahaya. Ketika mereka merasakan mereka selesa, rakyat di bawah sedang bersedia untuk turunkan mereka. Betul atau tidak? Rakyat kuning akan menjadi paksi utama. Tapi untuk melaksanakan kita punya hasrat dan tujuan mahu ataupun tidak jentera yang ada dekat dekat depan ni yang cukup ramai dekat depan ni perlu menjalankan tugas masing-masing. Boleh tak tuan-tuan berjanji dengan kami? Tuan-tuan saya dah dengar tu. Boleh tak tuan-tuan? Janji pertama pastikan mulai pada malam ini tiada seorang pun terlepas untuk membuat konten yang kita akan menang dalam ayah kuning. Boleh? Anda kena tahu eh, air kuning ni tempat putih bagi amno. Tapi dalam situasi sekarang, saya yakin air putih akan menjadi saksi kejahut kejatuhan kerajaan perpaduan yang ada pada hari ini. Boleh atau tidak? Itu yang pertama. Yang kedua, berjanjilah yang kita akan sentiasa membawa isu rakyat di media sosial. Rakyat perlukan kebenaran. Rakyat memerlukan penjelasan. Bukan hanya setakat kita diam di takut media sosial Tanpa berbuat apa-apa Kerana apa? Rakyat sangat memahati apa yang PN akan buat InsyaAllah Kalau itu semua dapat dilaksanakan Saya yakin Kita akan menguasai ayah kuning Dengan penuh selesa dan teruja tuan-tuan Tuan-tuan, adakah ada bersedia untuk menang? Macam tak bersedia tuan-tuan nampak Tuan-tuan, saya tanya lagi sekali Adakah ada bersedia untuk menang? Bila saya sebut Ayah Kudai sebut PN menang boleh Ayah Kudai Ayah Kudai Ayah Kudai Perikatan takbir Wa bila'i taufiq wa salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh